Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam memilih kehidupan bersederhana? Sedangkan kalau Nabi kaya lebih senang untuk tarik orang kepada dakwah. Seperti mana yang berlaku kepada pembesar-pembesar Quraisy yang mereka kaya gagah dan ramai orang nak ikut. Cuba kita tengok pada hadis-hadis tentang kemiskinan Nabi. Kita akan jumpa. Kemiskinan, kekurangan contoh Sadatina Aisyah radhiyallahu anha dalam riwayat Imam Muslim pernah masyaba'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ali Muhammad keluarga Rasulullah ni tak pernah kenyang makan roti, makan daging, tak pernah kenyang kata Saidina Aisyah radhiyallahu anha. Satu riwayat. Riwayat lain sebutkan Nabi SAW dalam rumah Nabi tu kata Saidina Aisyah, berapa hari dapur kami tak berasap, tak ada benda nak makan, tak ada benda yang nak dimasak kan. Ada hadis yang lain yang mana baginda Nabi SAW sampai satu ketika tu rumah Nabi tu tak ada apa-apa laut melainkan cuka. Dan Nabi sebut dalam riwayat Abu Daud nikmal adami al -id, idami al khal sebaik-baik lauk adalah cuka. Ha. maksud situ ialah hanya itu lauk yang ada di rumah Rasulullah. Nabi tak mencela lauk, Nabi tak mencela makanan, maka Nabi memuji cuka itu sendiri. Yang side pula kata kaya dan sebagainya ni, kita tengok pertama sekali kita tengok latar belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana ketika mana pelamaran Saidatina Khadijah itu, Nabi Nabi buat apa pada waktu itu? Nabi sangat pandai berniaga. Bahkan sebenarnya sebelum pergi berniaga dengan Saidatina Khadijah itu Nabi di rumah Abu Talib kerana Abu Talib ni bukan orang yang sangat kaya sederhana saja sebab ada adik-beradik yang lain Sayyidina Ali Sayyidina Uqif Fakhitah ataupun Umuhani dan seterusnya Abdullah jadi semua ni dalam keadaan yang tidak berapa cukup dari sudut pemakanan, minuman dan apa dan sebagainya maka Nabi mengembala kambing dalam ruayat Imam Bukhari ada bayaran Nabi dapat daripada penduduk Mekah dengan sebab Nabi mengembala kambing maknanya kat situ tarbiyah daripada awal yang Allah bagi kepada Nabi SAW mengembala kambing sehingga para ulama sirah menyatakan kalau manusia pun nak dididik try kambing dululah ha, mana jaga kambing ni dulu nak tengok Nabi SAW nak training Nabi SAW kemudian nanti baru nak berdakwah mengajak kepada manusia maka menunjukkan bahawa Nabi ada visi, ada cerita, cerita Dan apatah lagi keuntungan bila mana berdagang ke Syam Dan sebahagian tempat yang lebih spesifik Daripada hasil-hasil yang dibawa diberikan oleh Saidatina Khadijah Menunjukkan perniagaan itu sangat maju Perniagaan itu dia bukan lagi rakan kerja tau Dia macam dah share partner lah saya aku uruskan bisnes, Nabi SAW uruskan bisnes, saya dah tindak Khadijah bagi modal. Ha, nampak tak? Dia dah ada konsep dia macam tu dah. Bukan pekerja. Jadi di situ menunjukkan bahawa Nabi SAW ini ada duit, ada harta dan sebagainya. Satu lagi, hadis panjang kisah Abu Haitham. Apa yang berlaku? Satu hari, Sayyidina Omar keluar rumah. Dia kata, aku laparlah tengah hari ni. Tak ada apa nak makan. Jumpa Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar kata, aku pun lapar juga ni kan. Kemudian, apa kata kita pergi jumpa Rasulullah? Pergi jumpa Rasulullah. Rasulullah pun keluar. So kata aku pun lapar juga kan. <laughs> Jadi maknanya keadaan tu makan minum pun tak ada. Baik kata Nabi, jom kita pergi rumah Abu Haitham Ha pergi rumah Abu Haitham ni dikira kedudukan agak tinggi, hebatlah. Maknanya dari sudut harta, dari sudut kebun, ternakan ni hebat. Bila sampai rumah Abu Haitham Abu Haisam tak ada. Yang ada adalah isteri dan pekerjanya lah. Maka pada waktu tu isteri pun tahulah iaitu Rasulullah dan kemudian terus isteri dia kata pergi sembelih kambing yang paling baik kurma apa semua ambil hidangkan untuk Rasulullah. Nampak macam Rasulullah minta-minta kan? Sebenarnya tak. Sebab bila dah makan apa semua tu Abu, Abu Haisham kembali, Nabi janji kepada Abu Haisam, nanti kalau kami dapat tawanan perang, kami akan bagi dan seolah-olah macam bayar semula apa yang telah kami makan ni. Menunjukkan Nabi tak pernah minta-minta. Tapi kesusahan itu ada maka kita boleh himpunkan dekat sini sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah orang yang kaya orang yang bila mana hendakkan kepada dunia ni boleh dapat contoh harta rampasan perang Rasulullah SAW tapi kebanyakan ada yang Nabi bagi Nabi bagi lebih pada orang tertentu dan sebagainya dalam surah Al-Anfal cerita dan sebagainya dan ada keadaan itu menunjukkan Rasulullah SAW tidak mementingkan dunia Nabi tak nak dunia ni dan bahkan kalau kalau Nabi SAW tidur sehingga kan rewet daripada Ummu Aiman Nabi tidur atas tikar yang lusuh dan kemudian dah tikar tu satu hal lagi lepas tu ada kesan macam mana maknanya benda tu tak selesa lah maka ada kesan dan ada kesan peluh Kata Aiman, aku nak ambil peluh tu atataiyab bih aku nak buat minyak wangi. Rasulullah tak marahlah. Ah sebab keberkatan lah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini menunjukkan bahawa sebenarnya satu hadis saya akhirkan. Apa dia? Nabi sebut Allah Aisha aishal akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan yang paling sempurna yang paling terbaik melainkan kehidupan akhirat. Hadis ni kita faham apa dia? Ini ketika mana berlaku dalam siri peperangan Khandak Nabi sebutkan doa ni menunjukkan kita tidak memilih dunia dan kita kita memilih akhirat. Dan Nabi sebut dalam riwayat Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ketika mana akhir hujung-hujung Nabi SAW alaihi nak wafat, Nabi kata apa? Dalam riwayat Imam Muslim hadis sahih, Nabi kata aku kalau diberikan dua pilihan di antara memilih kehidupan dunia dan kehidupan akhirat bertemu dengan Allah Azza aku memilih yang kedua. Maknanya dunia tu boleh dapat sekelip mata tapi Nabi SAW seorang yang kaya tapi Nabi tidak mengambil kesempatan itu dekat dunia dan Nabi SAW menyimpan perkara-perkara kebaikan itu di hari akhirat. Kalau kita melihat Nabi SAW, kita tengok yang awal-awal ikut Nabi, bukan pembesar Quraish. Yang awal-awal ikut Nabi, bayangkan kalau Nabi tu pun besar, mungkinlah kita kata logiklinya kan lebih ramai orang akan ikut. Tapi sebenarnya tak, Nabi nak ambil golongan bawah-bawahan ni dulu dan inilah kekuatan sebenarnya yang sanggup berkorban segala-gala kan tapi orang kaya pun ada ha, jadi, contoh kalau kita tengok siapa yang antara awal-awal yang kita tengok keluarga Yasin kan kemudian kita tengok juga antara yang awal-awal tu bukanlah ada harta kebendaan sangat sebagai contohnya Bila bin Rabah kan dibebas oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kemudian Salman Farisi lari daripada jauh ni daripada tah sebahan sebahagian mana lari asalnya majusi kemudian tukar Kristian lepas tu jumpa Nabi SAW akhirnya memeluk Islam maka semua ni golongan-golongan bawahan tapi ada golongan yang tinggi juga contohnya Mas'ab bin Umair Mas'ab bin Umair satu keluarga yang kaya sehingga dikhabarkan di mana tempat yang dia lalu di Madinah itu bau harum minyak wangi yang dipakai oleh minyak mahal lah maknanya tu yang dipakai oleh Mas'ab bin Umair tapi bila memeluk Islam tak ada apa mak ayah dia tinggalkan dia, mak ayah dia pukul dia, mak ayah dia lepaskan dia, akhirnya wafat dalam peperangan Uhud sehingga dalam riwayat Imam Muslim nak kafankan kain Sayyidina Umair Mas'ab bin Umar pun tak cukup kain. Kata Nabi, "Idza wutiya wa bada rijlah." Bila tutup kepala nampak kaki. Tak cukup kain kafan, bila tutup kaki nampak kepala. Maknanya asal kaya tapi akhirnya jadi miskin menunjukkan bahawa Nabi nak kapat nak duduk dengan golongan-golongan yang seperti ini dan itulah juga yang berlaku uh, dalam keadaan sirah bagi Nabi SAW maknanya Nabi ada strategi Nabi ada visi dan misi bagaimana dia berinteraksi dengan dakwah dengan golongan walaupun dia bukan bangsawan. kaya senang dapat follower salah satu sebab masuk kerana ada kekayaan bila Nabi seorang yang kaya masuk tu tujuan itu tidak lain tidak bukan mungkin kerana harta So ini yang berlaku kebanyakan kehidupan kita pada hari ini kan Kalau kita tengok banyak konten-konten yang pura-pura miskin Dah apa semua kan ha, Lepas akhirnya nak uji Tapi itu satu side lah Cuma saya sebut pada dasarnya ialah Kerana Nabi SAW nak yang masuk Islam ni bukan kerana harta Bukan kerana aku kaya Bukan kerana aku boleh bagikan kepada kamu harta Tetapi adalah kerana sembah Allah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala wa ma jinna wa insa illa, illa liya'budun tidak sembah Allah ataupun jin dan manusia tidak dijadikan melainkan untuk menyembah Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhrisinalahu din tidak diperintahkan untuk satu orang itu untuk buat satu perkara ikhlas kerana agama kerana Allah semata-mata kan jadi itu tujuan yang paling utama supaya nabi sallallahu alaihi wasallam nak pastikan yang masuk ni sebab tu kalau kita tengok semua yang masuk ni berani syahid kita bayangkan kalau golongan itu uh, masuk tu uh, Rasulullah tak ada makan ni ha sikit-sikit <tid> tak ada makan tak ada minum kan sikit apa nak berjuang uh, Rasulullah ada duit dulu ke ada kurma dulu ke kan baru pergi berjuang nampak itu strategi yang paling cantik diaturkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi <tid> wasallam saya Mustafa bin Ahmad Suki penulis buku ini iaitu syarah Cerah ni apa? Cerita ataupun huraian kepada hadis-hadis berkenaan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan buku ini menceritakan tentang fizikal nabi tidur macam mana, nabi makan macam mana, tangan kanan, tangan kiri, pakaian nabi, nabi pakai apa. Semua itu berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Ia adalah untuk orang awam dan untuk kita semua untuk mendekatkan diri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengenali nabi dengan lebih dekat melalui hadis-hadis yang diceritakan oleh Imam Tirmizi dalam kitab ni.